Apa khabar bis kita? Saya Salvino Saribun bersama anda dalam BTTV malam ini. Ahli Parlimen Labuan, Dato Rosman Isli berkata, Kerajaan Persekutuan telah bersetuju agar jambatan menghubungkan Sabah dengan Pulau Bebas Cukai Labuan sepanjang 10km dibina menerusi inisiatif pembiayaan swasta. Dato Rosman berkata beberapa syarikat tempatan dan luar negara telah menunjukkan minat dan telah diminta untuk mengumumkakan pelan dan konsep jambatan menerusi tender permintaan untuk cadangan RFP menjelang akhir tahun ini. The bridge, um, the federal government, through um, Federal Territory Ministry and uh, APU, uh, the Ministry of um, Economy Affairs, um, have agreed to uh, go a to go ahead with the bridge project under PFI concept, private fund initiative, and um, in fact. Uh, they have come and met Yang Amat Berhormat uh, Chief Minister and uh, Cabinet Members of uh, Sabah State Government. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas mengadakan kunjungan hormat ke atas Ketua Menteri di pusat pentadbiran negeri PPNS Kota Kinabalu. Menurut Dato Rosman, inisiatif swasta itu berkemungkinan besar melibatkan pengambilalihan tanah dan beliau berharap kemudahan itu kelak tidak membabitkan kutipan tol untuk pengguna. Uh, I would request that the toll charge to be um, very low. You know, we wanted to be the bridge for the people, not only for the uh, industry or The wealthy. So it should be less than 10 ringgit um uh, and probably they only charge one way. Katanya pembinaan jambatan itu berkemungkinan melibatkan kawasan Pulau Daat seluas 5 hektar yang terletak di antara Labuan dan Menumbuk Sabah. Cadangan membina jambatan menghubungkan Labuan dan tanah besar Sabah telah ditimbulkan sejak lebih 15 tahun lalu namun belum menjadi kenyataan. Ketika ini, Labuan dan Tanah Besar Sabah dihubungkan menerusi pengangkutan udara serta perkhidmatan feri penumpang dan kenderaan dari menumbuk. Perkhidmatan feri itu kerap mengalami kesesakan ketika musim perayaan meskipun terdapat perkhidmatan tambahan. Manakala kos penerbangan dari Kota Kinabalu ke Labuan dilaporkan agak mahal meskipun penerbangan di sektor berkenaan hanya mengambil masa 15 minit. Apabila menjadi kenyataan kelak, jambatan berkenaan akan merangsang pertumbuhan ekonomi Labuan, khususnya dalam bidang pelancongan. Katanya Kerajaan Sabah, di bawah kepimpinan Datu Seri Muhammad Syafi'i telah bersetuju agar pembinaan jambatan itu menjadi kenyataan. Mengenai pertemuannya dengan Ketua Menteri, Datu Rosman yang diiringi gabungan Dewan Perniagaan Wilayah Persekutuan Labuan berkata, beliau memaklumkan mengenai keperluan melibatkan Labuan dalam pelan ekonomi Sabah. Kerajaan Sabah meletakkan harapan yang tinggi agar tuntutan royalti minyak dan gas sebanyak 20% diambil kira dalam belanjawan 2020. Kota Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi'i bin Haji Abdal berkata, tuntutan royalti itu antara janji yang dibuat dalam manifesto Kerajaan Pakatan Harapan PH katanya jika dilihat pembayaran royalti 20% itu tidaklah sebanyak mana berbanding keuntungan yang diperolehi selama ini daripada sumber minyak dan gas Well that was one of the promises that they made under the manifesto. So I have indicated about that I think uh, 20% is not that much compared to what they have realised all this while. So I think whatever it is that we are in constant talk with them. Ketua Menteri berkata demikian ketika ditanya harapan Kerajaan Sabah dalam pembentangan belanjawan 2020 oleh Kerajaan Persekutuan. Menurutnya Kerajaan memerlukan kewangan yang banyak untuk membangunkan Sabah. Harapan kita ialah bukan hanya apa yang telah kita bincangkan berhubung kait dengan Perjanjian 63 akan dapat direalisasikan tapi minyak ini juga harus dilihat kena kita tahu Sabah juga merupakan di antara negeri yang pengeluar minyak dan gas dan kita sedar dan tahu kekangan kewangan di peringkat pusat tapi dalam pada itu juga kita memerlukan kewangan itu untuk membangunkan negeri Sabah. Datuk Seri Muhammad Syafiee berkata demikian selepas membuat lawatan kerja ke pejabat Sabah Shell Petroleum Company Limited di Kota Kinabalu petang tadi dasar pemberian rumah mampu milik seperti projek perumahan rakyat termiskin PPRT akan dikaji semula kerana ramai pemohon terdiri daripada mereka yang tidak layak. Timbalan Ketua Menteri Datuk Jaujan Sambakong berkata kebanyakan yang memohon dan mendapat rumah mereka adalah yang sihat dan mereka yang tidak mempunyai kecacatan fizikal. Beliau berkata sebagai contoh bagi wanita yang sihat secara fizikal, kerajaan boleh memberikan mereka latihan kemahiran seperti memasak, menjahit dan sebagainya. Datu Jaujan ditemui selepas merasmikan taklimat pengurusan kampung kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Sulabayan, Semporna, Kelmarin. Katanya sumbangan dalam bentuk wang dan mesin menjahit atau kemudahan berkaitan akan membolehkan mereka menjana pendapatan tidak kira ibu atau bapa tunggal. Hadir sama ialah timbalan Presiden Majlis Perbandaran Tawau MPT Tony Koh. Sabah memiliki segala keperluan untuk menjadi pusat pelaburan utama di rantau ini. Timbalan Ketua Menteri Datuk Sri Wilfred Madis Tangau berkata, kedudukan geografi yang strategik, sumber asli, infrastruktur dan kemudahan sokongan serta kerajaan yang proaktif adalah faktor kejayaan pelaburan di Sabah. Beliau yang juga menteri perdagangan dan perindustrian berkata, kerajaan Sabah sentiasa terbuka untuk cadangan perniagaan baharu dan kerajaan akan melakukan yang terbaik bagi memastikan semua interaksi perniagaan memberikan manfaat bersama. Beliau berkata demikian ketika berucap di seminar peluang pelaburan di Malaysia di Expo China ASEAN ke-16 di Guangxi, China. Menurutnya Malaysia boleh menjadi pusat logistik di rantau Asia Pasifik dengan mengambil kira lokasi Selat Melaka dan Selat Lombok Makassar yang terletak berhampiran. Ini bermakna kedudukan geografi strategik Sabah akan memberi kelebihan kepada syarikat multinasional yang mahu melabur di Sabah. 17 kenderaan pelbagai jenis termasuk jenama mewah seperti BMW dan Subaru disita bahagian penguatkuasaan trafik Ibu Pejabat Polis Daerah Penampang dalam operasi membantras Lumba Haram di daerah itu semalam. Ketua Polis Daerah Deputi Superintendent Muhammad Haris Ibrahim berkata dalam operasi bermula pukul 12.30 malam hingga 6 pagi itu, polis turut menahan dua lelaki yang sedang berlumba di sepanjang jalan pintas Penampang. Katanya kedua-dua suspek berusia 30-an itu yang berlumba menggunakan kereta Proton Wira dan Proton Satria disiasat mengikut Seksyen 42-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987 atas kesalahan memandu secara melulu dan membahayakan. tahan ini adalah jenis kenderaan Proton Wira dan juga Proton Satria warna biru. Okay. Kedua kedua-dua kenderaan ini telah diubah suai lah. Okay. Dan dalam operasi ini juga pihak uh, bahagian penguatkuasaan uh, trafik daerah telah mengeluarkan sebanyak 19 keping saman atas pelbagai kesalahan dan uh, pihak JPJ Jabatan Pengangkutan Jalan telah mengeluarkan juga sebanyak 30 uh, keping saman atas pelbagai kesalahan selain daripada uh, tangkapan Seksyen 42 tadi kita juga telah berjaya merampas dan menyita sebanyak 17 buah kenderaan pelbagai jenis di bawah keperluan Seksyen 64 Akta Pengangkutan Jalan 1987 kerana uh, atas kesalahan pelbagai uh, kesalahan trafik. Beliau berkata demikian dalam sidang akbar di IPD Penampang petang ini. Dalam operasi itu, polis mengeluarkan 19 saman manakala JPJ sebanyak 30 saman melibatkan pelbagai kesalahan. DSP Muhammad Haris berkata, operasi membanteras pelumba haram atau samsing jalanan akan diteruskan dari masa ke semasa kerana pihaknya sering mendapat aduan mengenai aktiviti tersebut yang berlaku pada hujung minggu di jalan pintas berikutan keadaan jalan yang luas dan lurus. Sementara itu, DSP Muhammad Haris turut mengingatkan pengguna jalan raya bahawa bukan hanya pemandu yang berlumba boleh didakwa mengikut seksyen 42 Akta Pengangkutan Jalan. Malah, Seksyen 81 Akta Sama turut membolehkan pihak berkuasa menahan mana-mana pemandu yang memandu laju bersendirian. Seksyen 42 Akta Berkenaan memperuntukkan hukuman penjara tidak melebihi 5 tahun dan denda tidak kurang RM5,000 atau maksimum RM15,000 jika sabit kesalahan. Perkembangan Jerobo di Sarawak, operasi pemadaman kebakaran hutan dan tanah gambut menggunakan kaedah water bombing dan pembenihan awan berjaya mengurangkan kesan jerebu. Keadaan di Sri Aman yang sebelum ini pernah mencatat IPU melebihi 400 atau berbahaya kini bertambah baik. Bacaan IPU di daerah itu ialah 104 atau tidak sihat jam 8 malam tadi berbanding 134 jam 8 pagi tadi hasil pemantauan dan penilaian Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Sarawak, kawasan kebakaran Botompok di Seri Aman dianggarkan seluas 10 ekar. Semalam, Agensi Penguat Kuasaan Maritim Malaysia melakukan operasi pemadaman dari udara menggunakan sumber air di Sungai Linga. Operasi pembenihan awan atau cloud seeding turut dilaksanakan dengan jayanya di barat Sarawak oleh Jabatan Meteorologi dan TUDM pada 20 September. Operasi ini telah berjaya menghasilkan hujan di Kucing, Samarahan, Sri Aman, Botong, Saratok dan Sarikei. Terima kasih, bah. Jumpa lagi. Saya Salvinus Saribun.